Juju, Juju. Ah. Juju, Juju. La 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 la. Atas saya, Juju, Juju. Ya. Yeah. Juju, ah. Juju, Juju. Ah. Atas saya, Juju, ah. Juju. Ah. Juju, ya. Yeah. La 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 la. La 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 la. Okay, mga kawa, here's another one. Oh. Oh, tuk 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 tuk. Tuk tuk. La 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 la. Very good. Very good. Amazing grace. Ah, Juju, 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 Juju. Take me in with your arms spread wide. Take me like an orphan child. Ah. I belong to you, I am holding on to you. Ito na, Juju. Ah, ah. Very good. Amazing grace.